Weh, pesta arak kat sekolah tu real ke bro? Aku tengok balik weh. Ni silibus baru ke apa? Kombinasi pelik bro. Sekolah minum arak, tinggal ketum je belum masuk paket sekali weh. Pulang budak-budak belajar bro, malam mak ayah mabuk weh. Kena ada clubbing sekali baru ngam. Orang ni kononnya cari dana bro. Dah alang-alang tu buka je kelab malam sekali. Senang kutip derma weh. Esok je abang besar terus naik angin bro. Siap sound. Jangan jolok sarang tebuan. Sekali sebiji atas muka weh. Besar ni marah tak ada diplomasi bro. Sound macam marah budak je. Malu bro, malu. Bro, perlu lagi ke cari dana luar? Sekarang, sikit je. Bajet luluh weh. Weh, sembang reformasi lah konon. Bila orang tegur je, cakap jangan ganggu. Tapi bila bab arak, kecut bro. Weh, sembang nak ikut negara maju. Tapi bila bab poket kroni, terus jadi mundur balik weh. Diorang ni buat apa pun betul bro. Yang salah cuma pembangkang je. Siapa suruh kalah, kan?